Hey yo Kim, where you at? Hey yo guys, aku lapar. Ingat aku nak buat French toast. So yeah, jom. Pisang, yogurt, coklat dalam, sing sugar, si, you want some? Yeah. Yeah, it is delicious. Yes. Super delicious. Super delicious. Mm-hmm. Did you put chocolate in this? Yes. Wow. Is that cheese, that thing? No, it's not cheese. Okay, jap. Chocolate, dan red chocolate tadi. Pistachio. Pisang sikit. Icing sugar. Okay. Yeah. Stop. So dia a bit messy. Mau coklat lagi, coklat. Pisang. Roasted pistachio, icing sugar. Sedap gila. Jom try. Jom buat beat. Thank you.
sampai situ je kot. Aku pun nak tidur, ngantuk lah. Jangan lupa tekan like, subscribe. Jangan lupa tekan notification button supaya korang dapat video aku yang akan datang. Lemak aku tengok skrin. Yeah, tu je lah video dia. Video buat beat yang fire. Now Sam. So yeah, jumpa video akan datang. Peace out.